السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وحل العقدة من لساني يفقه قولي ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وعلمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا اللهم يسر ولا تعسر رب تمم بالخير اللهم افتح علينا فتوح العارفين وفقنا توفيق الصالحين اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا إن شاء الله kita sambung semula pengajian kitab Bulughul Maram yang dikarang oleh Al Imam Al Hafiz Ibn Hajar Al Asqalani rahimahullah rahimahullah subhanahu wa ta'ala iaitu kitab yang membincangkan tentang hadis-hadis yang berkait dengan hukum hakam kita hadis yang ke-807 daripada kitab Bulughul Maram hadis dalam bab jual beli katanya wa an jabiri bin abdillah radhiyallahu anhumah annahu kana yasiru ala jamalillahu a'ya fa arada an yusayibah qala falahiqanin nabiy sallallahu alaihi wasallam fad'ali وضربه فسار سيرا لم يسر مثله قال بعنيه بوقيه قلت لا ثم قال بعنيه فبعته بوقيه واشترطت حملانه الى اهلي فلما بلغت اتيته بالجمل فنقدني ثمنه ثم رجعت فارسل في اثري فقال atirani ma kastuka li akhudha jamalak khudh jamalak wa darahimak fa huwa lak muttafaq alayh wa hadha as-siyaq li muslim daripada sayyidina jabir bin abdillah radhiyallahu anhumah seorang sahabat rasulullah katanya bahawasanya dalam suatu perjalanan dia menaiki unta yang payah dan lambat jalannya sehingga timbul niat dalam hatinya untuk melepaskan unta tersebut Jabir Sayyidina Jabir melanjutkan kisahnya Namun Nabi sallallahu alaihi wasallam menyusuliku lalu berdoa untukku dan memukul untaku mendadak untaku menjadi sangat cepat jalannya tidak seperti sebelumnya Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Ku beli untamu dengan harga satu uqiyah." Aku menjawab, "Tidak." Kemudian baginda bersabda lagi, "Ku beli saja untamu ini." Akhirnya ku jual juga untaku dengan satu uqiyah, namun dengan syarat agar terlebih dahulu membawaku sampai ke rumah. Ketika aku sudah sampai di rumah, ku bawa untaku kepada baginda sallallahu alaihi wasallam Lalu baginda membayar harganya kepadaku dengan tunai dan aku terus pulang. Namun baginda memanggilku kembali lalu bersabda, "Apakah kamu kira aku bermaksud untuk memiliki untamu dengan harga yang murah? Sekarang ambil kembali untamu ini dan ambil pula wangnya. Semuanya adalah untukmu." Hadis riwayat Bukhari dan Muslim. Muslimin muslimat inna rahmatillah Allah Subhanahu wa ta'ala. Sayyidina Jabir bin Abdullah radhiyallahu taala anhuma seorang sahabat Rasulullah dia menceritakan kepada kita tentang suatu cerita yang pernah berlaku di antara dia dengan Rasulullah. Dalam satu peperangan ketika Rasulullah dan Jabir pulang ke Madinah dalam satu peperangan tengah dalam perjalanan pulang jadi Jabir ni dia ada uta dia. Sayyidina Jabir bin Abdullah dia ada uta dia. Dan uta dia dak rok dah. Kuhin dak Dan unta dia tidak ketinggalan dengan kumpulan duduk belakang. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ni di antara sifat yang perlu ada pada pemimpin. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika berjalan dalam kumpulan Rasulullah jalan belakang. Rasulullah dah jalan depan, Rasulullah jalan belakang. Sebab dia Rasulullah jalan belakang sebab Rasulullah mengambil berat terhadap sahabat-sahabat yang ketinggalan di belakang. Jadi ada sahabat hak dak yang ketinggalan apa sekali mungkin barang tercicir, maka rasah kawal perkara tersebut. Jadi kalau duduk depan tak tahu dah orang belakang lagu mana. Baik. Walaupun rasah kuat, walaupun rasah gagah tapi tetap Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengambil berat kepada sahabat-sahabat hak -sahabat yang dak orang duduk belakang. Jadi Jabir unta dia kuruh. Dak dah unta dia. Unta dia tidak mampu untuk meneruskan perjalanan tinggal belakang. Last kali kata aku lepas gini aku tinggal uta baik aku jalan kaki. <laughs> laju jalan kaki daripada naik uta. Ha, kalau kita cakap gitulah. Laju jalan laju jalan kaki naik itu siapa nak tinggal uta dia. Baik. Jadi kebetulan Rasulullah memang jalan belakang. Ha, tengok ni di, antara sifat yang Rasulullah nak ajar kepada kita khususnya kepada pemimpin bukan kita hanya tengok kepada rakyat hak yang senang tapi kita kena tengok kepada rakyat yang susah. Kalau kita duk tengok ukur rakyat hak yang senang semua, so mo, sedak ikut dang kita buat. Tapi kita kena tengok kepada rakyat yang susah. Dan kita cuba menyelami kesusahan rakyat. Bagaimana rakyat hak yang susah hidup. Baik. Muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi ketika Jabir Sayyidina Jabir bin Abdullah radhiyallahu taala anhu nak tinggal dah dia tiba-tiba Rasul datang. Rasul mari. Rasul pun berdoa kepada dia. Rasul berdoa. Okey, tu macam. Patut tepuk belakang uta dia. Apabila tepuk uta hok dak saat ni tu jadi cegah balik. Gagah balik. Ni mukjizat yang Allah Subhanahu Wa Taala bagi kepada Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Mukjizat Rasulullah terlalu banyak. Nah, cuma hok yang banyak-banyak saat ni tu kita dak dapat tengok lah sebab kita tidak hidup di zaman Rasulullah. Tapi ada satu mukjizat yang kekal sampai ke sekarang tapi umat Islam sendiri hanya segelintir saja yang mengambil berat iaitu al-Quranul Karim itu sendiri sebenarnya adalah mu'jizat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi antara mu'jizat yang pernah berlaku adalah unta Jabir hok dak urak urak saat itu sampai ke Jabir nak tinggal dah rasa tepuk je jadi gagal semula. Ada riwayat yang lain terpaksa Jabir saat itu pegang sebab duk tinggal orang pula. Hok tadi orang tinggal dia ni nak tinggal orang pula. Masa apa tahap tu Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam minta kepada Sayyidina Jabir untuk jual unta tersebut kepada Rasulullah. Rasul kata jual kakuah dengan bayar orang Wukiyah Dia uh, dia wukiyah ni mana? <coughs> dia wukiyah ni uh, dia ya, jenis harga dululah lebih kurang dalam 40 puluh dirham. 40 dirham. Uh, kalau kira dengan duit dulu. Lebih kurang gitulah. Ha, nah, jadi dak mahal manalah rasa nak beli padang Untuk guru. Baik. Jadi apabila rasa nak beli, Jabir tak mau jual, tak mau jual Rasulullah. Tak mau jual. Sebab dia Jabir ni unta tersebut juga digunakan untuk uh, benda, untuk uh, bawa, uh, buat kerja lah cakap, cakap, mudah kot Kali, Kali balik Madinah Unta tu juga buat kerja pun semua sekali Tak mau jual lah Lepas tu duduk sementara Rasulullah tahu pula, pula Jual kat aku aku bayar lah dengan satu wuqiyah maka apabila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam minta lagi untuk beli kata Jabir bin Amtah tak apalah hamba maka Sayyidina Jabir bin Abdullah bersetuju untuk jual jadi mula-mula hak -mula yang Rasul buat tawaran Dia tak mau jual Rasul nak minta beli dengan dia tak mau jual baik jadi adakah salah dia ketika Rasul nak minta beli tak mau jual eh tak salah ada nah, salah sebab jual beli ni mesti melalui tarab Saling redha Meredai mung setuju aku setuju dia tidak boleh paksa dalam jual beli ni baik jadi mereka mula Rasul nak beli tak mau jual bila Rasul mitok pula barulah dia bersetuju untuk jual maka kita dapat faham daripada hadis ini bahawasanya boleh kita mitok beli barang orang oh kita kenang kemutu dia eh oh kenang dia eh, jual kambang mutu demo ah ha, jual boleh tak ada masalah sebab benda ni rasa pernah buat Bukan salah Omong ni orang tak mau jual, mau nak beli. Omong ni tak tahu hukum ke Eh, cakap dia gitu. Heh, tak ada masalah pun. Kita minta persetujuan untuk dia jual. Kalau dia tak mau jual, tu pasal dia kalau nak jual, alhamdulillah. Okey, kita kenang barang, -barang. kita minta, minta oh, jual, tak jual kan barang ni. Apa nak beli kenang molek barang lama ni. Baik. Dan benda tu pernah dibuat oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Cuma dalam hadis ni Jabir kata lagu mana? Jabir kata tak apalah Aku bersetuju untuk jual kepada Rasulullah Dengan harga wuqiyah Tapi aku meletakkan syarat Aku meletakkan syarat dia Meletakkan syarat untuk dibawa aku sampai ke rumah Jadi memang sanggup jual Tapi letakkan syarat Jadi walaupun uh, saya, benda, saya jual kepada Rasulullah Tapi Rasulullah kena sampaikan saya Dengan unta ni sampai ke rumah Jadi saya nak guna dulu unta ni sampai ke rumah Nah tidak kalau boleh jual rasa ambil jalan kaki apa nak naik juga ute ni baik maka sebahagian daripada ulama menjadikan hadis ini sebagai dalil bahawasanya ketika kita beli suatu barang kita boleh meletakkan syarat yang mana syarat saat itu manfaat kembali kepada kita okey sebagai contoh kita beli kereta nah kita beli kereta uh, uh, kita, uh, kita beli kereta dengan seseorang okey kita pembeli Kata kita beli kereta dengan seorang penjual. Kita penjual kata aku jual kereta mu, kereta ni kepada mu tapi dengan syarat dalam seminggu aku nak guna dulu. Ha, lepas seminggu aku bagi dia kamu. Baik, boleh ke tak? Sebahagian daripada ulama mengatakan boleh berpandukan kepada hadis ini. Namun majoriti ulama termasuklah mazhab Imam Syafi'i, mazhab Hanafi dan sebahagian daripada ulama yang lain mengatakan tidak boleh tidak boleh meletakkan syarat begitu kerana syarat hak yang kita buat saat ni itu saat ni dia ber, dia dia tidak bertepatan ataupun tidak tidak bertepatan dengan konsep jual beli kita apabila kita beli barang orang kita nak guna barang tersebut jadi milik kita jadi meletakkan syarat pembeli penjual boleh guna lagi barang setelah daripada kita beli barang tersebut syarat saat itu tidak terpakai jadi kalau mengikut mazhab Imam Syafi'i, mengikut mazhab Hanafi dan beberapa orang ulama yang lain mengatakan syarat tak jadi dan jual beli juga tak jadi. Kerana di sana ada hadis Rasulullah larang jual yang disertakan dengan syarat. Nanti kita akan baca satu hadis yang diriwayat daripada Aisyah, hadis yang uh, menceritakan tentang seorang perempuan hamba saya nama dia Barirah. Yang mana Barirah ni Aisyah nak beli dia daripada tuang dia. Tapi tuang dia meletakkan syarat. Dia meletakkan syarat lagu mana? Tak apa, saya sanggup jual barirah kepada Aisyah. Tapi dengan syarat, sebab Aisyah nak memerdekakan barirah. Dengan syarat, walak saat itu dapat ke tuang dia. Bukan dapat kepada Aisyah. Dia walak ni benda walak. Walak ni adalah apabila seorang kita memiliki hamba, tiba-tiba kita memerdekakan hamba, Maka di sana ada hubungan bekas tuang hamba dengan hamba yang mana hubungan tersebut dinamakan sebagai walak uh, dalam akan datang kita akan bincang berkenaan dengan pusaka. Sebab pusaka ada tiga. Yang pertamanya adalah perkahwinan. Apabila berlaku akad perkahwinan yang sah, maka suami boleh mewarisi daripada isteri, isteri boleh mewarisi daripada suami apabila ada yang meninggal salah seorang daripada keduanya. Okey itu dia panggil sebab pusaka yang pertama. Yang keduanya sebab pusaka adalah nasab, hubungan kekeluargaan. Sebab dia anak boleh saka daripada ayah, ayah mati. Sebab apa ayah boleh saka daripada anak kalau anak mati? Kerana ada hubungan kekeluargaan di antara ayah dengan anak dan anak dengan ayah. Di sini lagi ada sebab pusaka iaitu walak Apabila kita memerdekakan seorang hamba, tiba-tiba hamba saat itu kerja apa dapat pitih banyak sekali, dia mati. Ahli dia dak nikah, anak benda keluarga dia tak ada tinggal harta saka maka kita layak mengambil pusaka atas sebab apa dia atas sebab walak kerana pernah kita memberi nikmat kepada hamba tersebut dengan cara kita membebaskan dia Itu yang dinamakan sebagai walak jadi ketika Aisyah radhiyallahu taala anha nak beli Barirah Barirah juga sahabat maka tuang dia mensyarakkan boleh nak beli sebab dia tahu Aisyah nak memerdekakan Barirah tapi syaratnya walak saya nak. No. Walak Zani ni tak boleh kepada Aisyah, boleh kepada tuang asal. Sepatutnya apabila Aisyah beli, Aisyah yang memerdekakan dia, maka walak boleh kepada Aisyah. Maka tahu, benda tu tahu kepada Rasulullah. Terus Rasulullah berkhutbah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam terus berkhutbah. Kata Rasulullah, Ma balu unas yashtariquna syurutan laisat fi kitabillah. Kenapa ada manusia meletakkan syarat beberapa syarat dalam jual beli dia yang tidak ada syarat ni dalam kitab Allah Subhanahu wa taala kata Rasulullah manishtarata syartun laysa fi kitabillah falaysa lahu wa in syarata mi'atamarah kalau sekiranya orang saat itu meletakkan syarat dalam jual beli dia yang mana syarat tersebut tidak ada dalam kitab Allah maka dia tidak berhak untuk mendapat syarat tersebut walaupun 100 kali dia meletakkan syarat itu baik maka berpandukan kepada hadis ini Majoriti ulama termasuklah mazhab Imam Syafi'i mazhab Hanafi mengatakan dalam bab jual beli kita tidak boleh meletakkan syarat yang menyalahi akad jual beli itu sendiri. Kalau syarat yang tidak menyalahi akad jual beli itu tak ada masalah. Mu nak beli barang ni dengan aku, boleh. Tapi dengan syarat mu kena bayar lalu. Mu kena serah lalu duit. Okey, itu tak ada masalah. Itu memang uh, tidak menyalahi akad jual beli itu. Nah, tapi mu nak beli, uh, aku jual barang ni ke mu tapi dengan syarat mu kena bagi guna kepada aku sebulan dulu. Ha, boleh mu nak beli rumah aku, nak berapa harga eh? Ha, rumah ni aku bayar 300 ribu lah. Okey boleh. Tapi syaratnya aku nak duduk boleh 4 bulan dulu. Sementara aku jumpa rumah lain. Baik. Maka dalam hal jual beli lagu ni, ulama' berbeza pandangan. Sebagian daripada ulama' tidak membenarkan jual beli begitu. Baik. Jadi apabila mung jual beli dah mung bayar piti, Uh, lepas tu uh, rumah saat itu jadi milik uh, kepada pembeli uh, duit saat itu jadi milik kepada penjual ikut pembeli lah nak buat ganda rumah tu pun mu nak letak syarat-syarat mana -syarat hak orang baik ok itu pandangan majoriti ulama namun ada sebahagian daripada ulama mengatakan kalau syarat begini masih lagi dibolehkan berpandukan kepada hadis ini nah, cuma macam hak yang kita kabulah apabila ada khilaf maka sebaik-baiknya adalah kita elokkan daripada meletakkan syarat seperti ini. Muslimin muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Dah majoriti kata ataupun mazhab Imam Syafi'i mazhab Hanafi dan sebahagian ulama yang kata tidak tidak sah syarat ni, dia nak letak mana hadis ni? Sedangkan hadis ni adalah hadis yang dikeluarkan oleh Imam Bukhari dan Muslim. Kata dia ada beberapa jawapan. Antara jawapannya adalah uh, yang uh, antara jawapannya adalah sebenarnya uh, Apabila berlaku akad jual beli di antara Rasulullah dengan Jabir terhadap unta ni, maka unta ni milik Rasulullah, harga adalah milik Jabir. Cuma lepas daripada tu Rasulullah tabarru'. Maksudnya suka rela Rasulullah sallallahu alaihi wasallam beri kepada Saidina Jabir untuk guna guna unta tersebut. Okey. Dan syarat ini dia tidak berada dalam akad. Maksudnya syarat ni sebelum daripada akad lagi. Dia yang tidak boleh adalah syarat yang diletak dalam akad. Ha, akad jual beli masa akad jual, jual beli. Aku jual barang ni, aku jual unta ni kepada mu dengan syarat mu kena bagi guna kepada aku tempoh sekian-sekian. Aku beli. Okey, meletakkan syarat dalam akad atau tidak dia boleh. Tapi kalau sebelum daripada akad atau tidak menjadi masalah, tapi dalam akad tidak meletakkan syarat. Okey, tu jawapan mazhab Imam Syafi'i. Kita tidak perlu cerita panjang-panjang lah. kita cerita secara ringkas sahaja. Baik. Seterusnya, lepas daripada tu, katanya apabila aku sampai ke rumah kata Sayyidina Jabir bin Abdullah siapa ada di rumah dia maka aku pun bawa unta saat ni tu wi kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam kepada Rasulullah siapa ada dalam rumah siapa ada di rumah di Madinah tu maka wagilah unta kepada Rasulullah maka Rasulullah sallallahu uh, uh, alaihi wasallam harga dia jadi aku ambil harga tinggal unta kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam lepas aku balik Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam at atur balik unta dia sekali dengan duit. Rasul atur balik. Unta dia sekali dengan duit Rasul bagi kepada dia. Rasul kata sebenarnya aku buat tawaran kepada mu bukan aku nak ambil unta mu. Ambil semula unta mu, patu pitih hok yang aku bayar juga bagi kepada mu. Ha, jadi boleh kepada dia duit lagi, unta boleh semula kepada Sayyidina Jabir bin Abdullah radhiyallahu taala anhumah. Baik, hadis ini dikeluarkan oleh Imam Bukhari dan Muslim di dalam kitab sahih bagi keduanya dan lafaz yang kita baca saat ini adalah lafaz Imam Muslim katanya wa anhu qala a'taqa rajulun minna 'abdan 'an duburin lam yakul lahu malun ghayruhu fada'a bihi an sallallahu alaihi wa sallam muttafaqun alaihi maksudnya daripada sayyidina Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhuma telah menceritakan pula bahawa pernah seseorang dari kami berwasiat agar hamba miliknya dimerdekakan sepeninggalannya nanti padahal dia tidak memiliki harta yang lain maka Nabi SAW memanggil hamba itu lalu menjualnya hadis ini dikeluarkan oleh Imam Bukhari dan Muslim dalam kitab sahih bagi keduanya hadis ini dia menceritakan tentang masalah jual hamba Nah, kita zaman kita tak ada hamba. Nah, tak ada ada hamba di zaman kita. Tapi kalau kita belajar hadis ini tetap dapat pahala kerana ia berkait dengan agama kita. Ini hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam berkait dengan agama. Mungkin suatu hari nanti akan wujud balik hamba. Kita tidak tahu. Mungkin akan wujud semula. Baik. Jadi ini di antara hukum yang berkait dengan hamba. Ceritanya lagu mana? Ada seorang lelaki yang dia banyak utang. Utang dia banyak. Lepas tu harta dia tak ada. Dia ada seorang hamba Tiba-tiba dia jadikan hamba dia sebagai hamba mudabbar. Okey, kita kita kena bahagikan dulu kategori hamba. Hamba ni dia ada beberapa kategori. Yang pertamanya hamba qin. Hamba qin ni hamba hak yang tuli, hamba hak yang bersih, hamba hak yang memang betul-betul hamba. Okey, yang pertama hamba qin. Yang keduanya nama dia adalah hamba mudabbar. Yang ketiganya hamba muba'ab. Yang keempatnya hamba umul walad. Okey, ni di antara jenis-jenis uh, hamba. Okey, kita cerita sesa. Yang uh, yang pertama hamba qin, hamba seratus peratus, hamba tuling. Yang keduanya dia panggil hamba mukatab. Hamba mukatab ni hamba hok yang penghulu di akad kitabah. Kitab akad kitabah ni kita tak faham lah sebab zaman kita ada hamba. Okey, gini akad kitabah. Cakap mudah-mudah. Ni hamba kita, katakanlah A itu hamba kita. Kita kabur kepada A, aku akad kitabah denganmu dengan bayaran sekian-sekian. Maksud akad kitabah ni gini Kalau membayar sekian-sekian, memerdeka Maka itu panggil hamba mukatab Kalau membayar sekian-sekian, memerdeka Maka hamba saat itu tu kerjalah cari pitih apa semua sekali Untuk bayar kepada tuan dia untuk dimerdekakan dia Itu dipanggil hamba mukatab Di hamba mukatab ni, hak yang boleh ambil zakat Dia bukan semua hamba boleh ambil zakat Hak yang boleh ambil zakat, hanya hamba mukatab Kerana penghulu dia telah meminta bayaran daripada dia Untuk dimerdekakan dia Okey itu dipanggil hamba mukatab. Okey dua. Yang ketiganya nama dia hamba muba'ad. Hamba separuh. Okey katakanlah dua orang beli hamba. Ada hamba harga 20 ribu. Ni kita buat contoh ni ada hamba 20 ribu. Nah, kita tak ada pitih. Kita jadi kapak dengan kawan kita. Mu 10 ribu aku 10 ribu. Jadi kita buat gilir hari ni kerja dengan hamba dengan aku. Esok kerja dengan mu. Lusa kerja dengan aku. Tulak kerja dengan mu. Jadi hamba ni kita kosi dua orang lah. Okey kita kosi dua orang. Jadi separuh daripada hamba milik kita separuh lagi milik kawan kita tiba-tiba kita merdekakan hamba tersebut dan kita tak ada piti untuk bayar hak yang uh, kepada kawan kita kita merdeka bahagian kita kita tak ada piti untuk bayar ke dia kalau ada piti maka kena kena bayar ke dia merdeka habis hamba tu tak ada piti maka apabila kita merdeka bahagian kita dan kita tidak mampu untuk bayar kepada kawan kita saat itu hamba saat itu jadi separuh hamba separuh merdeka Hari ni dia kerja untuk diri dia, esok dia kerja untuk tuang dia, lusa dia kerja untuk diri dia, tulak dia kerja untuk tuang dia. Hari hak yang dia kerja untuk diri dia, hak tu milik dia. Hari hak yang kerja dia kerja untuk tuang dia, hak tu milik milik tuang dia. Tu dipanggil hamba mubaam. Okey, berapa dah? Tiga. Yang keempatnya hamba mudabbar. Hamba mudabbar daripada perkataan dubur, dubur ni belakang. Tok ngulu dikatakan antahurrun dubur mauti. Mumdeka selepas daripada mati aku. Aku mati mumdeka. Maka hamba mudabbar ni Apabila Tok tu mati je, dia ke secara otomatik. Tu panggil hamba mudabbar. Yang yang kelimanya hamba umul walad. Ibu kepada anak. Ha tu maksud umul walad. Hamba umul walad ni melibatkan hamba perempuan. Hamba perempuan yang tok gulu dia guna dia. Tok gulu dia bersetubuh dengan dia. Dia halal. Hamba halal tok gulu dia setubuh dengan dia. Dia orang puang halal kepada orang lelaki salah satu daripada dua perkara. Dua sebab. Yang pertamanya perkahwinan, yang keduanya pemilikan hamba. Baik, tak perlu nikah-nikah benda dah. Apabila kita memiliki hamba perempuan, boleh kita setubuh dengan dia. Ada syarat-syarat dia lah. Cuma kita kawal secara kasar je. Baik. Jadi tiba-tiba, hamba saat ni tu mengandung anak Tok Ngulu. Maka hamba saat ni tu beranok anak Tok Ngulu. Maka anak yang lahir saat ni berdeka. Dan hamba saat ni tu jadi dia, jadi hamba umul walad. Ada hukum dia. Dan kali lagi kita akan baca hadis yang berkait dengan hamba umul walad. Hak ni ni cerita hamba mudabbar. Maksudnya, Tuk Ngulu dia ni orang susah, orang tak ada piti hutang banyak. Ada hamba je, harta dia hamba tu je. Tiba-tiba dia kata kalau aku mati mu Dia dia kata kepada hamba dia, dia jadikan hamba dia sebagai hamba mudabbar. Maka siapa berita kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sedangkan dia banyak hutang, dia tak ada harta lain dah. Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam ambil hamba dia Rosoh jual ambil hamba dia rasa jual hamba dia apabila dapat duit maka rasa bagi kepada dia bagi kepada dia yang lebih Rasulullah sallallahu alaihi wasallam suruh dibayar bayar hutang okey begitu secara ringkasnya cerita tentang hadis ini maka daripada hadis ini kita dapat faham bahawasanya hamba mudabbar masih lagi boleh dijual hamba mudabbar masih lagi boleh dijual apabila seorang tu dia kata kepada hamba dia kalau kalau aku mati memerdekalah Tiba-tiba, eh jual lah. <laughs> jual ada piti eh. Boleh piti. Okey boleh. Sebab Rasulullah per pernah menjual hamba tersebut. Baik. Seterusnya katanya wa an maymunata zaujin sallallahu alaihi wasallam radhiyallahu anha an fa'rata waqa'at fi samn famatat fihi fasu'ila an-nabiy sallallahu alaihi wasallam anha faqala alquha wa ma hawlaha wa kuluhu rawahu al-bukhari wa zada ahmad wa an-nasai fi samnin jamid Maimunah sayyidatuna Maimunah isteri Nabi sallallahu alaihi wasallam ummul mukminin telah menceritakan bahawa pernah seekor tikus terjatuh ke dalam minyak samin Ah minyak sapi gitulah Lalu mati di dalamnya Kemudian kis itu ditanyakan kepada Nabi SAW Maka baginda SAW menjawab Buanglah bangkai tikus itu Berikutan dengan bahagian yang sekitarnya Dan makanglah olehmu bakinya Muslimi muslimat yang dirahmati oleh Allah SWT uh, Bangkai binatang Okey kita kena tahu yang pertama bangkai binatang yang mati bukan melalui sembelihan syar'i hukum dia adalah najis. Setiap bangkai selain daripada bangkai belalang, selain daripada bangkai ikan yang tidak melalui penyembelihan syar'i hukum dia najis. Termasuklah bangkai tikus. Jadi bakar tikus najis, sem bakar na semut najis, bakar nyamuk najis, bakar semua jenis bakar najis belaka kambing mampu naji lembu mampu naji kuba mampu naji tak kira benda pun kucing mampu naji tiba-tiba tikus mampu jatuh dalam minyak sapi jadi jenis barang beku gitu kan jadi siapa berita, berita tersebut kepada Rasulullah Rasul kata buang tikus tu lepas tu buang hak yang sekitar tikus mampu zat ni hak yang berbaki masih lagi boleh makan baik Maka berpandukan kepada hadis ini, andai kata makanan kita hok yang jenis beku. Jenis beku bukan jenis cair, jenis beku. Tiba-tiba tiku mapuh dalam. Baik. Maka boleh tak kita nak makan makanan tersebut? Jawapannya boleh. Tapi dengan syarat buang tikus, jangan buat laut pula. buang tikus, patu buang hok yang sekitar tikus tak ni, hok yang kena hok dia. Buang sekitar tu. Hok yang berbaki boleh kita kita makan. Baik, nasi. Tengah panah-panah molek eh baru masuk eh. Sekawah nasi. Kok mana mari tikuh. Kena menda dak au Dah kena Covid pun tahu, degung mampu kerah dalam tu. <tuh> Jatuh, tengah-tengah panah mampu kerah dalam tu. Baik. Jadi kita buang kosong dia. Hak nasi orang lain eh boleh makan tak ada masalah. Baik. Berbeza kalau benda yang dia masuk saat ni tu cecair. Cecair lain. Contoh air. Contoh kita kata kicap. sebagai contoh kan. Ataupun kita kata madu. Ha, tu benda cecair. Maka tikuh saat ni tu dia akan menajiskan ke semua cecair tersebut. Dalam mazhab Imam Syafi'i. Cecair yang masuk bangkai. Bangkai binatang yang tidak mempunyai darah yang mengalir bangkai binatang yang mempunyai darah yang mengalir seperti, seperti tikus, kucing, ayam mapu maka cecair tersebut dihukumkan najis melainkan kalau air itu lain kalau air mutlak kalau cukup dua kolah ke atas itu tak ada masalah melainkan kalau berubah baik berbeza dengan bangkai binatang yang tidak mempunyai darah yang mengalir contoh semu itu tak ada masalah lalat itu tak ada masalah ni air kita kan air kita Contoh air kita ni tiba-tiba kita tengok ada semut mampu tiga ekor. Kita pun buah semut boleh minum. Ataupun kita tengok lalat mampu. Boleh kita minum tak ada masalah. Cicok mampu boleh lagi. Dalam masa Imam Syafi'i. Soal lalu tak lalu tu nombor 2. Kita bukan nak cerita lalu ke lalu. Kita nak cerita hukum. Cicok mampu kita acu nak minum air. Degung jatuh cicok orang pasal kipah. Degung jatuh. Cicok mampu yang eh, duduk dalam air. Allah. parah cicok kali ni. Mampu duduk dalam air. Cicok dia tidak termasuk dalam binatang yang punya darah yang mengalir maka ia tidak menajiskan cecair. Ia, dia uh, tidak menajiskan air ni. Okey kita buang cecok, boleh minum air tu. Soal ah, tak mau minum, waktu nombor dua kita nak cerita daripada segi hukum boleh. Ha, uh, we, kita pun kita tak mau. <cuma>, Cuma kita nak kabar daripada segi hukum tak ada masalah, tak salah pun kalau minum. Baik. Tapi tikus tak boleh. Muslimi muslimat yang rahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Seterusnya kata dia lagi uh, dan abi hurairah dia kalau benda tu asal lagi ya, kalau benda tu boleh kita makan halal kita makan maka boleh kita jual tapi kalau benda najis tak boleh kita jual ha jadi jual sekali dengan tikuk-tikulah ha, benda minyak sapi ni sekali dengan tikulah ha, ataupun kita kemaciring kan ini ada tiku mampus ekor dalam tak aya buang jual sekali dengan ni timbah ha tu tak boleh lah ha tu tak boleh ha, jadi buang dulu ha, boleh kita makan tak boleh kita nak jual benda hak yang berbaki hak yang, yang tak kena tikuk hak mampus sak ni tu طيب استبونيا كتديلا وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا وقعت الفأرة في السمن فإن كان, فإن كان جامدا فألقوها وما حولها وإن كان مائعا fala taqrabuh rawahu ahmad wa abu daud wa qad hakama alayhi al bukhari wa abu hatim bil waham maksudnya daripada abi hurairah radhiyallahu ta'ala anhu telah menceritakan bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda apabila tikus jatuh ke dalam minyak samin minyak sapi mentega masuklah ke lah yang sudah membeku maka buanglah bangkainya dan bahagian yang di sekitarnya okey sama dengan hadis tadi tetapi jika samin tu minyak minyak sapi tu cair ha ni tak ada dalam hadis sebelum daripada ni maka janganlah kamu mendekatinya maksudnya janganlah kamu memakannya hadis ini diriwayatkan oleh Imam Ahmad bin Hanbal dan Imam Abu Daud tetapi Imam Bukhari dan Imam Abu Hatim menilai sanad hadis ini mengandungi kekeliruan jadi hadis ni adalah hadis dhaif. Walau bagaimana walaupun hadis ni dhaif tapi hadis yang sebelum daripada ni adalah hadis yang sahih yang mana hadis tersebut uh, makna dia ataupun hadis yang kedua ni makna hadis yang kedua adalah uh, sama dengan maksud hadis yang pertama dulu. Jadi kalau um, um, ada, uh, minyak sapi saat ni tu ataupun mentega ataupun keju ke tak kiralah. Uh, kalau ataupun dadih ke Uh, kalau dia uh, beku maka buang tiku buang hak yang sekitarnya boleh kita makan tapi kalau cair uh, maka kena cuah belaka <laughs> kena cuah sepayang sepayang lah kena cuah uh, sepayang sepayang lah okey kita Kak uh, kat kita hak pernah berlaku hak pernah berlaku lah tapi ni cerita lama lah orang dulu orang-orang tua dulu dia buat budu dia tak dalam payang dia buat budu dia tak dalam payang gitu kan lepas tu tutup lebih kurang aje uh, Leni mungkin uh, beradong Leni orang-orang ni yang mendengar no, cerita dulu lah lama dah cerita ni baik uh, lepas tu jadi kadang-kadang ia tak luar rumah gitu je payang ia tak beli apa, apa semua sekali budu tak tutup gitu main kucing berlari. bodok-bodok dok main buka api tu orang oh. uh, tudung payang ni oh. ia tak kayu gitu je oh tikuh duk berlari. pokok-pokok ia degung jatuh dalam tu ha, jatuh dalam ia ya, sedar tak sedar masa dia benda masa dia ambil uh, benda penapis tu ya, tapis nak buang tulang pun sekali tengok ada tulang belak. ni pernah berlaku eh pernah berlaku kita cerita pernah berlaku eh ada ayat alah mana uh, tapi ni cerita lama dah ni cerita lama dah cerita lama dah masa tu hampir tahun lagi ha, 20 tahun lepas dah cerita dia jadi tengok eh warna macam ada tulang ayam ke tak ayam tak bilis gitu je tu ikan gitu tengok-tengok ada bulu lah tikus mampus dalam tikus <tengok> mampus ha, ada boleh makan ah nak warna benda cair kan kena juruh lah. Allah sepayang modal beratus hiya. Eh, dah kira sepayang ke, dua payang ke. Benda nak mana boleh makan. Ha, buang lah, juruh lah. Baik. Ha, ni cerita dulu, le ni dah dah. Lah ni memang diwak buat beradang. Ha, jangan pula ha, padak makan budu nyanyi. Orang jual budu pula lagi. <laughs> ha, baik. Uh, Muslimin muslimat indah rahmati oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Seterusnya, Katanya wa'an Abi Zubair qal sa'altu Jabiran an thaman sinnur wal kalb faqal zajara an-nabiy sallallahu alaihi wasallam an dhalik rawahu Muslim wan Nasa'i wa zada illa kalb sayd Daripada Abi Zubair katanya aku pernah bertanya kepada Sayyidina Jabir tentang hasil penjualan kucing hutang dan anjing maka Jabir menjawab bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam telah melarang perkara tersebut. Okey, daripada hadis ni kita dapat faham bahawasanya Rasul larang jual kucing. Yang keduanya larang jual anjing. Jual kucing Rasul larang, jual anjing Rasulullah sallallahu alaihi wasallam larang. Cuma larangan jual kucing ni adalah kucing yang tidak mendatangkan manfaat. Ada pun kucing yang mendatangkan manfaat maka waktu tidak dilarang. Majoriti ulama mazhab mengatakan kalau kucing tu mendatangkan manfaat maka tidak dilarang jual kucing tersebut. Kalau kucing itu kucing hutang, tak ada manfaat benda pun, baik. Uh, saja je hobi je pelaga sebagai contoh, maka hukum dia adalah haram. Kita jangan kata pula oh tu ramai orang jual. Contoh kita kata, ramai orang jual. Kita buat kira ramai dengan orang jual parah oh Kita kena tengok hukum lagu mana. Ini hadis yang dikeluarkan oleh imam muslim. Jadi kita kena tengok, kucing itu datang manfaat ke tak kepada kita? Kalau datang manfaat, maka tak ada masalah boleh jual. Tapi kalau tidak mendatangkan manfaat, maka haram jual. Sebab rasulullah lagam. Penjualan kucing rasulullah sallallahu alaihi wasallam lagam. Baik. Uh, okay, itu yang pertama. Yang keduanya adalah masalah jual anjing. Jual anjing juga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam larang. Uh, pada uh, minggu lepas kita ada cerita dah sedikit berkait berkait dengan uh, jualan anjing. Uh, jadi hari malam ni kita cerita panjang sikit berkenaan dengan jual anjing. Di tempat kita masih lagi ada orang jual anjing di tempat kita. Baik. Allah Rabbi sedangkan kita terikat dengan hukum. Masalah jual anjing dilarang oleh Nabi sallallahu uh, uh, alaihi wasallam. cuma dalam hadis ni ada sebut Imam An-Nasa'i ada menambah dalam riwayat dia melainkan anjing perburuan. Jadi seolah-olah kalau mengikut riwayat Imam An-Nasa'i bahwasanya anjing tujuan untuk perburuan maka boleh jual. Cuma penambahan Imam An-Nasa'i adalah penambahan yang dhaif. Jadi apabila penambahan ini dhaif maka majoriti ulama tidak mengambil kira kepada penambahan ini. Okey kita tengok kepada pandangan ulama. Majoriti ulama menjadikan hadis ini sebagai dalil bahawasanya haram jual anjing sama ada tujuan untuk jaga kebun ataupun tujuan untuk berburu ataupun juang untuk jaga binatang ataupun bukan tujuan tersebut diharamkan jual anjing namun ada sebahagian lagi pada ulama iaitu dalam mazhab Hanafi mazhab Hanafi mengatakan boleh jual anjing andai kata anjing itu ia mendatangkan manfaat kalau anjing itu ada manfaat contoh boleh digunakan untuk berburu dan seumpamanya maka boleh jual. Dan mazhab Hanafi dia menjadikan riwayat Imam An-Nasa'i sebagai sandaran. Tapi sebenarnya riwayat Imam An-Nasa'i di sini adalah riwayat yang dhaif. Maka kalau ada orang kita rasa nak jual anjing akan datang, berhati-hatilah. Kerana benda ni dilarang oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Baik. Nah di tempat kita ada hak beli anjing ada hak yang pelihara orang Islam pelihara anjing sedangkan pelihara anjing ni bukanlah benda hak yang di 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 diizinkan oleh syarak. Ha, benda pelihara anjing ni benda hak yang dilarang oleh syarak. dalam hadis yang diriwayatkan oleh Imam Bukhari kata Nabi sallallahu alaihi wasallam man amsaka kalban fa innahu yanqusu kull yawmin min amalihi qirat illa kalb harthin aw mashiyah. Maksudnya sesiapa hak yang pegang anjing dipelihara anjing Maka kurang setiap hari daripada amalannya satu qirat. Satu timbangan, satu ukuran yang Allah Ta'ala lebih mengetahui. Setiap hari kurang amalan dia. Melainkan kalau sekiranya anjing saat itu tujuan untuk jaga ladang ataupun tujuan untuk jaga binatang. Di tempat kita ada orang saat itu mula dok kawan dengan kucing. Uh, duk pelera kucing. Tapi sekarang ni bukan pelera kucing, pelera anjing. Dia ambil budaya-budaya barat, budaya-budaya luar masuk ke tempat kita. Ini benda yang perlu kita kena berhati-hati. Ha, jadi kalau kita nak buat benda, kita jangan buat nak jual nak nak ambil benda hak yang bukan daripada budaya kita, ha, kita kena tengok benda tu bercanggah dak dengan agama kita. Kalau bercanggah kena tinggalkan. Ha, kalau tidak bercanggah tu tidak menjadi masalah Baik. Uh, muslimi muslimin muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Jadi untuk malam ni kita berhenti sini dulu. Insya-Allah kita sambung balik pada minggu-minggu akan datang kalau sekiranya dipanjangkan umur kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala agar apa yang kita bincangkan pada malam yang mulia ini diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala Allah subhanahu wa taala a'la wa a'lam allahumma haqqiqna bi ittiba' nabiyyika muhammadin sallallahu alaihi wasallam zahiran wa batina allahumma ij'alna ja mimman yastami'una alqaula fayattabi'una ahsana sallallahu ala sayyidina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain والحمد لله رب العالمين